Okay. Uy, lo bueno. Uy, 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 tarik, tarik. Menang banyak. Inilah pesta. Insya Allah, Pak, kalau ikatannya begitu, Pak. Masakan gulai lemak cili api. Ini antara bahan-bahannya sahabat, karena ada bawang. Kok ya aku tadi tadi malam satu persatu ada. Oke, okay, assalamualaikum, selamat pagi. So hari ini kita ada di Sampurna Sabah bersama Abang Jus. Halo, halo, halo. Ya pas sikit, ya pas sikit. Hai. Hari windy. Cuma tu. Kalau ada lagi berat, pakai lagi berat. Dia pakai mesin bang, boleh lah mesin automatic. Tadi tarik lagi ya. Dah ada lah dekat sini. Dekat. Ambil lah video sana, letak sini. Ui, lawan lagi. Ah, kek pinggang. Dah. Wah, Ui, dah buat. Ui, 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 tarik, tarik. Menang banyak. Inilah pestina. Insya Allah, Pak, kalau ikatannya begitu, Pak. Baru, Pak. Ui, apa relax, relax, brother. Kau pakai jet apa, Pak? 900. Tak, tak, tak. Tukar spy. Ui, tarik lagi. Dia tarik biar. Dia tarik biar. Kalau dia tarik biar, dia tarik.
You feel like you are in control kan? Okay, alright. Eh, tali sangkut. Sekejap, tali sangkut. Masuk. Pinggang tu. Oh, masih ada urut lagi. Nampak? Ya. Mana? Tuna. Tuna ke tu? Okey. Lari, you turun bawah. Bagi dia ke bawah. Ruby, bukan tu dah. Ruby, eh? Okey. Bye-bye. Ruby babat ni. Babat ni. Luar. Lepas tadi dia pakai juga. Dah wah naik drip-drip dulu. Padu. Diam. Terbaik.